Sawati ka, hari ini saya buat menu paling mudah iaitu agar-agar sirap ros atau dulu-dulu kita panggil lengkong. Jom kita buat sama-sama. Tidak terlalu manis. Ini jenis lembut ya. Dia tidak terlalu keras. Lembut, sedap. Okey, mula-mula kita cuci dulu agar-agar. Saya gunakan agar-agar tali sebanyak 10 gram. Kalau nak yang lebih lembut, boleh guna 9 gram, 8 gram, 7 gram. Dia lagi lembut lah. Kalau nak lagi keras, boleh lebihkanlah agar-agar. Kita cuci ya. Okey, saya dah cuci. Ini biji selasih sebanyak 1 camcah. Kita cuci ya. Kita cuci. Okey, saya dah cuci. Kita masukkan sedikit air. Kita rendam sekejap. Okey, masukkan 2 liter air ke dalam periuk. 2 liter ya. Kita buka api. Masukkan agar-agar yang telah kita cuci. Masukkan gula. Gula dalam lebih daripada setengah cawan sikit lah. Setengah cawan lebih sikit. Kalau suka manis boleh bubur 1 cawan. Kemudian masukkan gula batu. Gula batu ni saya masukkan 10 gram ya. Kalau tak ada tak payah bubur pun tak apa. Boleh lebihkan gula pasir. Masukkan daun pandan. Masukkan 1 sudu sirap ros. Okay, kita kacau sikit. Kita rebus sehingga masak. Okay, dah mendidih. Kita masak lagi sehingga tiada bintik-bintik agar-agar tu lah, sampai agar-agar tu betul-betul larut. Kalau agar-agar tu belum larut, dia akan nampak ya dekat ni. Ni dah larut lah, dah tak nampak. Saya nak cakap pun tak tahu nak cakap kena. Dia akan nampak bintik-bintik lah kalau dia belum larut. Ni nampaknya dia dah larut sepenuhnya. Kita buangkan daun pandan. Kita masukkan biji selasih. Kita tutup api ya. Kita tutup api, kita masukkan biji selasih. Kita kacau sikit. Selepas tu kita isikan ke dalam bekas. Kena kacau juga ya, sebab kita bubur biji selasih kan, nanti dia duduk di bawah. Jadi kita kacau lah.
Saya dapat 25 ya. 25 bekas yang kecil ni. Bekas kecil ni saya dapat 25. Okey, tunggu sehingga sejuk. Selepas itu bolehlah kita tutup dan simpan di dalam peti ais. Sedaplah dimakan sejuk-sejuk. Okey, dah sejuk, kita tutupkan. Kalau pakai tudung macam ni, dia cantiklah, tapi nak simpan dalam peti ais tak boleh susun ya. Kalau yang tudung macam ni, senang kita susun di dalam peti ais. Yang ni untuk cantik boleh lah. Kalau buat jual boleh lah macam ni, nampak cantik kan. Tudung dia nampak cantik sikit kalau bubuh tudung yang melengkung ni. Boleh pakai tudung pula. Kalau nak jual boleh pakai yang ni. Okay. Cantik kan? Okay, kita rasa tengok. Cantik kan? Tidak terlalu manis. Kalau suka manis boleh lebihkan gula ya. Ni saya buat ni tak manis. Ni jenis lembut ya. Dia tidak terlalu keras. Lembut, sedap. Kalau suka keras boleh masukkan lebih agak-agak lah. Ni saya suka yang lembut. Saya buat lembut lah. Sangat sedap, tidak terlalu manis. Okey, dah siap. Selamat mencuba. Sehingga berjumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih. Kap Kun Kha.